شهر الصيام نسأل الله الرحمن رحمة على الدوام syurga dibuka luas disuruh pula berhias bagi mukmin yang ikhlas puasanya pula khawas itulah kemuliaan daripada Ar-Rahman buat umat akhir zaman dikurniakan Ramadan syaitan diikat kuat neraka ditutup rapat jika masing maksiat nafsu mula yang jahat ya mu'in bantu ilah agar nafsuku rebah daripada amarah kepada mutmainnah marhaban ya Ramadan marhaban syahr as-siyam nas'alullah ar-rahman rahmatan ala dawam Ramadan bulan ibadah bersahur mendapat berkah puasa peliharalah berbuka segerakanlah mulakan dengan menjamah tamar mengikut sunnah tarawih berjemaah tadarus kalamullah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-akramin wa azwajihi at-tahirati ummahatil mu'minin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka sidqa fil qaul wal ikhlasa fil amal. Allahumma amin. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala kumpulkan kita pada malam ini, malam yang ke-18 pada bulan Ramadan yang dimuliakan. Kita sekali lagi dalam episod yang kedua pula insya-Allah daripada program Qahwah with Habib. Mengopi dengan Habib. Istilah yang mudahnya begitu, dan seperti mana yang telah diwar-warkan, kita bersama-sama dengan dua orang tetamu kita yang mulia. Yang pertamanya adalah Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid, dan juga yang keduanya Ustaz Muhammad Al-Amin. Okey, jadi ahlan wa sahlan kepada kedua-duanya. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah. Syukur. Sihat Ustaz ya? Alhamdulillah. Saya orang tua je ni lah Ustaz. Allah. Tua dah Ustaz eh? Tua dah Ustaz. Allah. Okey. Jadi kita sihat pada bulan Ramadan ini penting sebenarnya kan, untuk kita manfaatkan sebaik-baiknya Ramadan kita. Jadi alhamdulillah, itu nikmat yang sangat besar sebenarnya. Ustaz Muhammad selalu live tiap-tiap malam di Instagram. Dan malam ni ada live juga tadi Ustaz? Ada sekejap lah, kita maklumkan pada semua. Okey. Maknanya suruh datang ke sini. Untuk tengok kita ke sini. Okey. Alhamdulillah. Habib ada di Darul Murtada. Alhamdulillah. Tadi kita sempat ikut Habib sembahyang witir, tapi dengar je lah, tak boleh ikut sekali sembahyang.
Ya, kita dapat dengar je. Kalau ikut sekali tu lain lah jadinya. Okey. Jadi kita tak mau pergi panjang sebab masa pun sekarang ni kita dah 10.43, jadi kita akan terus pada perbincangan kita pada malam ni insya-Allah. Dan sebenarnya kalau kita perhatikan pada Gahwah with Habib yang nombor 1 hari tu, kita ada perbincangan berkaitan dengan tajuk dulu, iaitu Gahwah itu sendiri, iaitu kopi. Kopi itu sendiri. Orang Arab sebut Gahwah ataupun orang Mesir sebut Ahwah. Kan? Ustaz Muhammad juga dulu di Mesir kan. Jadi dia panggil Ahwah. Okey. Jadi Qahwah ataupun Gahwah ataupun Ahwah, tak kisahlah. Yang pentingnya kopi ni pada siri yang pertama hari tu Habib Ali dah terangkan sedikit tentang minuman orang soleh, bagaimana orang soleh menyegarkan diri mereka untuk beribadat, untuk beramal soleh, maka mereka pun minum kopi. Jadi memang itu adalah satu minuman yang jadi tradisi di kalangan solehin. Walaupun kita ni tak berapa soleh pun kan, tapi kita berharap supaya kita dapat mencontohi orang yang soleh. Bila kita minum pun mudah-mudahan kita juga kuat semangat untuk beribadat. Dan Ustaz Muhammad, saya ingat ada satu kata-kata Ustaz Muhammad sebelum ni, Ustaz pernah sebut pada kami, pengembaraan ataupun kita travel ni, berjalan sana sini ni adalah pelaburan yang tidak akan merugikan. Saya ingat kata-kata Ustaz tu. Okay. Jadi dia adalah satu pelaburan yang tak merugikan. Walau kita keluar duit banyak mana pun kita tak rugi sebenarnya, sebab kita belajar sentiasa daripada apa saja yang berada di sekeliling kita. Dan Ustaz sendiri, saya tak tahu berapa puluh negara Ustaz dah pergi ke seluruh dunia kan, dari timur sampai ke barat, dah banyak merantau, banyak melihat orang di sana sini. Jadi sedikit kisah tentang kopi dulu. Tajuk kita tentang kopi daripada Ustaz Muhammad sendiri dulu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia dan disayangi Ustaz Said dan juga Habib Ali, dan kepada seluruh sedang penonton yang saya sayangi sekalian kan. Okey, cerita mengenai kopi ni sebenarnya dia bukan saja satu minuman yang boleh menyegarkan badan sebab dia ada bahan-bahan yang menyebabkan maknanya mata kita segar, badan kita segar kan. Jadi maknanya kalau sebut mengenai pengalaman pergi ke sana ke sini minum kopi ni, saya rasa ada beberapa pengaruh kopi antara orang Arab kan, orang Turki lain sikit cara dia kan, orang belah-belah Uzbek lain sikit. Begitu juga macam orang-orang Eropah juga adalah peminum kopi juga pun, maksudnya ada cara lain sikit. Macam kita di Nusantara ni, kopi bukan satu benda yang asing bagi kita, tapi bukan utama jadi maknanya sebab kita pohon hijauan kita ada teh dan sebagainya. Tapi nak ceritanya ada beberapa budaya lah. Kalau macam Arab, macam kita semua tahu maknanya dia tak pakai gula maksudnya kalau minum, kalau tak biasa tu kira beliak mata jugalah maksudnya menahan kepahitan tu kan. Begitu juga dengan macam kalau dekat macam Turki sama juga, ada yang pahit tapi ada yang jenis manis dan sebagainya kan. Okey, semua saya nak kongsikan mungkin dalam dunia diving Dalam dunia diving mereka juga minum kopi sebenarnya so jadi sebab kopi ni dia ada satu apa dipanggil antidiuretik. Antidiuretik ni maknanya dia boleh menyebabkan maknanya kita banyak kencing lah. So bila kita banyak kencing, kalau dalam dunia diving yang saya cerita sini kan, dia bagus untuk kita minum dan kita keluarkan. Maknanya badan kita sentiasa ada proses untuk bersihkan badan kita ni. Tu dia sudut bukan sambil menyelam minum air tu. Bukan benda. Maknanya dengan biasanya orang kalau diving dia nak dan naik tu sejuk, so jadi dia panaskan badan dia dengan minum kopi. Dan maksudnya bila kita diving ni, badan kita ni ada gas-gas yang mungkin tak boleh keluar. Jadi maknanya bagus minum kopi tu sebab ada antidiuretik, kita panggil antidiuretik sistem. So maksudnya dia akan bawa kita kencing untuk keluarkan benda-benda yang tak bagus daripada badan kita. Oh, masya-Allah. Lepas tu kalau orang minum kopi ni dia nak maknanya sistem tu bergerak lah. Tapi bagi orang kadang-kadang kan susah dia nak untuk buang air dan sebagainya kan. Itu salah satu kelebihan lah kopi dan dalam beberapa dunia yang mungkin maknanya digunakan kopi sebagai minuman. Okey, kita biasa sebut tentang kopi atas darat je, Ustaz cerita tentang kopi dekat bawah laut pula kan. Baik. Untuk kebaikan, kalau kita masuk ke laut juga ada kebaikan rupanya minum kopi ni. Masya-Allah. Tapi kita tak jual kopi malam ni kan. Kita bukannya
kita bukan toke kopi kat sini ya. Jadi Baik. kita berbicara tentang kopi ni sekadar untuk kata apa, pemecah dulu, dipanggil ice breaking dulu kan. Supaya nampak kata sebenarnya ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala ni memang Allah Ta'ala jadikan untuk kita kan, lakum diistilahkan dalam Quran. Memang untuk kita mengambil manfaat sebenarnya. So ada saja manfaat daripada ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala ni. So kita terus pergi kepada Habib kita. Pada hari ni kita sambut Nuzul Quran. Nuzul Quran sambut hari inilah. Cuti pun hari ni di Malaysia, kebanyakan negeri cuti. Hari ni hari Ahad, jadi esok banyak yang akan cuti juga pejabat. Dan Nuzul Quran ni memang disambut dengan begitu meriah. Dah lama dah. Walaupun tahun ni kita kurang sikit sebab tak ada sambutan di masjid, di surau dan sebagainya. Tapi di media sosial kita tahu, okay, Nuzul Quran. Banyak saya jumpa poster semua tulis, selamat menyambut Nuzul Quran, selamat menyambut Nuzul Quran dan sebagainya. Kita tahu Quran memang dah turun kepada Nabi kita Muhammad SAW 1400 tahun yang dulu. Cuma kita sekarang ni, sebab Quran bukan turun hari ni, walaupun hari ni Nuzul Quran, maknanya hari ni baru turun Quran. Tapi bagaimana pula caranya kita sekarang ni, bukan sekadar menyambut hari Nuzul Quran atau peristiwa sambutan Nuzul Quran itu, tapi mungkin persoalannya adalah bagaimana kita menyambut Al-Quran itu sendiri untuk diri kita sendiri. Tafadhal ya Habib. Rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ma ba'du. Yang pertama, terima kasih kepada Al-Ustaz Sayyid Al-Fadil Abdul Qadir bin Hussein Al-Jufri, Al-Ustaz yang cukup masyhur sekali, bukan hanya di dalam tapi di luar negara. Saya first kali pergi ke Palestin, Baitul Maqdis. Pertama yang saya jumpa Imam Masjid Al-Aqsa Syekh Yusuf, yang disoal pertama setelah tahu datang daripada Malaysia, bagaimana kabarnya Ustaz Muhammad Amin bin Abdullah. Yang pertama disoal, walaupun saya jarang jumpa, tapi saya tahu kalau Ustaz Muhammad Amin lebih dikenali di luar rupanya ini. Tentunya tidak bertanya mereka kecuali apa yang sudah dibuat oleh Ustaz Muhammad Amin cukup mulia, jazakumullah khairal katsira. Sudah banyak menolong umat Islam di sana, dan mudah-mudahan ganjaran ini diterima oleh Allah dan derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum. Berahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbicara tentang nuzulul Quran, kita ada dua perkara penting yang perlu untuk kita sedari menyikapi tentang nuzulul Quran, seperti mana diberikan komentar sebentar tadi oleh Al-Ustaz Fadil Sayyid Abdul Qadir, bahwasanya turunnya Al-Quran ini sudah selesai dengan wafatnya Nabi Muhammad SAW. Akan tetapi tanazzul Al-Quran itu tidak berakhir dengan wafatnya Rasulullah. Ada perbezaan antara nuzul, turunnya, dengan tanazzul. Kalau nuzul, Al-Quran yang diturunkan oleh Allah, setelah wafatnya Rasulullah tidak ada lagi wahyu yang turun. Namun tanazzul adalah makna yang ada di dalam Al-Quranul Karim pada setiap ayatnya dan setiap suratnya. Ianya adalah berterusan dalam bentuk ilham yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang menelusuri, yang mendalami Al-Quranul Karim. Ini dapat kita mengambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala ketika menjelaskan tentang tanazzul ayat yang tidak berakhir adalah law annama fil ardi min syajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma walaupun kami jadikan di atas muka bumi ini pokok-pokoknya umpama pena dan lautan ini umpama dakwah, dan dilipat kali gandakan 7 kali ganda untuk mencatat kalimat-kalimat Allah, maka akan habis semuanya penanya, dakwatnya, namun kalimat Allah belum habis. Bermakna makna yang masih tersimpan di dalam firman Allah tidak akan habis, tidak akan berakhir sampai ke hari yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dikenali mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mukjizat yang khalidah, yakni yang kekal.
berbandingkan kepada mukjizat nabi-nabi sebelum baginda Rasulullah yang berakhir dengan wafatnya nabi tersebut. Namun mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah adalah berkekalan sampai saat ini dan sampai ke akhir zaman, walaupun baginda Rasulullah sebagai penerima wahyu itu sudah kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian kita menyikapi nuzulul Quran tidak hanya memperingati berakhirnya Al-Quran sudah diturunkan oleh Allah, tetapi lebih upgrade untuk memahami Al-Quran itu turun setiap saat. Sampai saat ini pun juga Al-Quran masih turun dalam tanazzulnya, dalam maknanya, bukan pada lafaz dan juga ayatnya, karena sudah selesai sebagaimana saya katakan tadi. Dengan demikian kita ingin coba memahami bagaimana Allah Subhanahu wa taala menguraikan sifat-sifat kriteria yang dilekatkan oleh Allah pada Quran. Yani Allah melabelkan Quran atau memberikan sifat Quran itu bagaimana. Banyak sifat-sifat yang Allah berikan Al-Quran, di antaranya Furqan, di antaranya dinamakan Zikir, di antaranya diberi nama An-Nur. Namun pada masa yang singkat, kita sedang sembang-sembang di dalam acara Gahwah with Habib ini, mengambil satu ayat untuk menjadi renungan kita bersama, atau dua ayat. Yang satu dalam bentuk tarbiyah wa ta'lim, yang satu dalam bentuk indar, peringatan, atau dalam bentuk teguran daripada Allah Subhanahu wa taala di dalam menyikapi Al-Qur'anul Karim bagi umat manusia. Adapun ayat yang pertama yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim dalam surat Yunus, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin." Wahai sekalian manusia, dalam hal ini tidak khusus kepada orang Islam sahaja. An-nas merangkum kepada seluruh manusia. Qad ja'atkum mau'izatun, datang kepada kamu mau'izah, yaitu nasihat. Biasanya nasihat ini isi kandungannya targhib wa tarhib, anjuran dan juga peringatan, kabar gembira dan juga kabar yang memberikan tahu tentang hukuman. Mir rabbikum, daripada Tuhan kamu, supaya di sini dibezakan di dalam kita mendengar nasihat daripada sesiapapun juga, kita mempunyai hak untuk menimbang nasihat itu boleh diterima atau tidak. Bak kata Imam Malik mengatakan ketika menyampaikan hadis, setiap kata-kata sesiapa itu boleh diterima, boleh ditolak, kecuali Tuhan punya makam ini, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kata-katanya mesti diterima, tak boleh ditolak. Setiap orang menyampaikan kata-kata, maka kata-kata itu berhak untuk ditimbang betul atau tidaknya, sehingga boleh diterima ataupun tidak. Tapi bila mana ini datang daripada Allah, tidak ada lagi neraca yang boleh menimbang diterima atau ditolak, melainkan ianya adalah wajib untuk diterima. Oleh sebab itu Allah ketika menyampaikan tentang status Al-Quran dengan dinyatakan mau'izah, nasihat, datangnya min rabbikum, daripada Tuhan kamu, maknanya wajib terima. Yang kedua, Allah mensifatkan pada tanazzul Al-Quran ini, katanya wa shifaa'un lima fis sudur, yakni ubat di dalam hati dan jiwa. Wahudan, petunjuk bagi tubuh badan di dalam pelaksanaan amal perbuatan. Warahmah, yakni membawa kebaikan nanti di akhirat. Ayat ini menceritakan Al-Quran datangnya daripada Allah, bukan daripada Rasulullah. Fungsinya adalah menyentuh tentang hati dan jiwa seseorang sebelum tubuh badan. Seakan-akan digambarkan oleh Allah tentang Al-Quran ini adalah umpama ubat yang mengobati, bukan seperti painkiller yang hanya membunuh rasa sakitnya, tapi sakitnya ada. yakni yang dibunuh rasanya atau yang dihilangkan rasanya, penyakitnya ada. Al-Quran di sini disifatkan oleh Allah obat kepada juzur,
kepada akar penyakit yang berpunca daripada hati dan jiwa seseorang. Oleh sebab itu di dalam ayat ini Allah menyatakan wa syifa'un lima fis sudur, ubat kepada hati dan jiwa seseorang. Daripada penyakit hasad, daripada penyakit dengki, daripada penyakit buruk sangka, daripada sifat takabur, daripada sifat sombong. Kiaskan dari berbagai penyakit hati yang ada pada manusia. Selain daripada penyakit dalaman penyakit hati, wahudan, petunjuk. Yang petunjuk ini selalunya dilakukan oleh tubuh badan. Kalau hati seseorang terubati, maka petunjuk yang akan dilakukan oleh tubuh badan mesti betul, karena inspirasi daripada hati akan membawa kepada tubuh badan kepada kebaikan. Ma fil qalbi fil zahir. Apa yang ada dalam hati itu akan terkeluar daripada luaran kita. Innal kalam la fil fuadi wa innama ju'ala al-lisan 'ala al-fuadi dalila. Sesungguhnya hakikat pembicaraan itu apa yang ada dalam hati, lisan hanya penyampai sahaja. Dalam ayat ini Allah menyentuh tentang masalah Al-Quran sebagai penawar kepada hati dan jiwa, dan juga sebagai pembimbing kepada tubuh badan, dan juga pembawa rahmat kepada orang yang bersama dengan Al-Quran sebagai rahmat nanti di akhirat. Ini secara khususnya adalah ditujukan oleh Allah wa rahmatun, rahmat untuk orang-orang yang beriman. Kalau kita melihat ayat ini memberikan kepada kita penjelasan bagaimana Al-Quran sebagai mau'izah dari Allah dan juga ubat, sejauh mana Al-Quran ini bagi kita yang sedang berhadapan dengan tanazzul Al-Quran pada zaman kita sekarang ini, dengan kondisi situasi yang kita hadapi keseharian dalam apapun kedudukan kita sebagai seorang muslim dan mukmin, apapun statusnya, sejauh mana kita berinteraksi dengan Al-Quran atau berinteraksi dengan tanazzulat Al-Quran dalam aktiviti keseharian yang kita lakukan, dalam emosi kita, dalam kekeluargaan kita, dalam pekerjaan kita. Kalau saya boleh beri satu contoh sebelum saya akhiri, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warḍah, saat didatangi oleh seorang bernama Uyainah ibn Husain. Uyainah ibn Husain dikenali orang yang kalau berbicara lidahnya itu tajam, sehingga orang itu mudah naik marah kalau dia berbicara. Bersama dengan Utsman ibn Hunayf, jumpa dengan Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Katanya, Uyainah mengatakan kepada Sayyidina Umar, "Ya Amirul Mukminin, kamu ini kedekut dan tidak memberikan pemberian secukupnya. Ini dia orang ingin jumpa dengan Amirul Mukminin Umar, meminta bantuan, tapi cara mintanya itu bikin geram. Jadi belum lagi diberi, dia sudah beritahu kamu ini kedekut dan macam-macam. Sayyidina Umar waktu itu temperatur marahnya naik. Dilihat perawakan marah Sayyidina Umar pada wajahnya, Utsman bin Hunayf mengatakan kepada Sayyidina Umar, "Ya Amirul Mukminin, sesungguhnya Allah berfirman kepada Rasulnya di dalam Al-Quranul Karim, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin." Ambillah sifat maaf, perintahkan kepada kebaikan, dan berpalinglah daripada perangai orang-orang yang jahil. Ini dia termasuk orang yang jahil. Rasul diperintahkan untuk berpaling. Janganlah kamu marah kepadanya, karena kamu mesti mencontohi kepada Rasulullah SAW. Maka Sayyidina Umar ketika dalam keadaan nak meluahkan marahnya, terdengar ayat yang dibacakan oleh Utsman bin Hunayf, maka dia ulang balik itu. Dalam riwayat Bukhari mengatakan wa kana waqafan. Sayyidina Umar ini kalau baca ayat waqaf, tidak lalu kepada satu ayat yang ditadabburkan oleh beliau, mereka akan berhenti dan terkadang diulang untuk merenung dan bertadabbur maknanya. Kata beliau, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin, diulang-ulang sampai marahnya itu reda. Tidak jadi marah kepada Uyainah bin Husain, diberikan itu apa pemberiannya, sampai majelis itu berakhir dengan tidak ada pergaduhan antara mereka. Yang menarik di sini adalah ayat itu dapat meredakan, dapat mengurangkan
emosi Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yang tidak asing juga bagi kita saat wafatnya Rasulullah SAW. Yang marah tidak boleh terima kalau Rasulullah wafat adalah Sayyidina Umar bin Khattab juga. Sampai ayat yang dibacakan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu tentang yang memberitahukan afa imma ta'uqutila inqalabtum ala aqabikum, adakah kalau Rasulullah Muhammad meninggal dunia atau dibunuh kamu berpaling daripada ajarannya? Kata Sayyidina Umar, aku seakan-akan baru pertama aku dengar akan ayat tersebut yang reda pada akhirnya. Yang ingin saya sentuh di sini adalah Al-Quran menjadi penawar kepada hati dan jiwa seseorang, dan hati dan jiwa ini adalah umpama akar kepada pokok yang ianya adalah merupakan sumber kepada perbuatan tubuh badan. Terakhir ayat yang kedua sebelum saya alihkan, minta maaf, firman Allah Subhanahu wa taala ini kalau nak berbicara tentang tanazzul Al-Quran, ya, satu keluhan yang disampaikan oleh Rasulullah di dalam Al-Quran, dan keluhan itu direkod oleh Allah Subhanahu wa taala supaya menjadi pengajaran dan selalu ingatan bagi kita. Kata Allah ketika merekodkan keluhan Rasulullah tentang kaumnya di dalam menyikapi kepada Al-Quran, yang kita berlindung semoga tidak termasuk dalam golongan itu. Kata baginda Rasulullah, kata-katanya direkodkan oleh Allah, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Wahai Tuhanku, wa qala ar-rasul, dan Rasul berkata, wahai Tuhanku, sesungguhnya kaumku ini menghijrahkan diri dari Al-Quran, yakni menjauhkan diri daripada Al-Quranul Karim. Ianya adalah memberikan gambaran kepada kita tentang apa yang akan berlaku daripada segelintir orang di dalam menyikapi Al-Quran, menjauhkan diri bukan hanya dalam bacaan, tapi dalam praktikalnya, dalam menyikapi tanazzulnya, sehingga Al-Quran bila mana dijadikan hanya kitab bacaan sahaja tanpa ada praktikal kepada tubuh badan, khawatir benda ini juga akan termasuk daripada menghijrahkan diri dari Al-Quran kalau tidak dilihat kesan Al-Quran kepada hati dan jiwa kita serta kepada tubuh badan kita. Jadi saya rasa memahami tentang nuzulul Quran atau tanazzulatul Quran, hendaklah kita menjadikan Al-Quran ini penawar kepada hati dan jiwa, kepada minda, kepada tubuh badan, dan kita tidak termasuk daripada orang-orang yang menghijrahkan diri daripada Al-Quranul Karim dengan tidak dilihat kesan tarbiyah Quran kepada tubuh badan atau praktikal kehidupan kita keseharian. Hadza barakallahu fikum. Allah, jazakumullah khairah. Tadi kita baru bincang kopi pun boleh menyegarkan, boleh memberi kesihatan kepada badan. Apatah lagi mukjizat yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, Al-Quran sendiri. Dan Habib ada minum kopi juga tu. Kopi apa Habib minum tu? Yang semua kopi yang 2 minggu lepas, kopi Syarikh. Sama lagi. Okey. Alhamdulillah. Ustaz Muhammad ada kopi Ustaz Muhammad malam ni? Oh, ada. Belum sampai ni, kejap lagi. Belum sampai lagi. Oh, okey. Oh, tengah order. Okey. Alhamdulillah dapat pahala banyak ada rumah. Okey, saya teringat tadi bila disebutkan oleh tentang tanazzul Al-Quran itu kepada yang berterusan sampai bila-bila. Dan ini yang disebutkan oleh Imam Hasan Al-Basri. Dia mengatakan bahawasanya generasi yang terdahulu daripada Imam Hasan Al-Basri, generasi para sahabat, generasi yang terdahulu daripada kalian menerima Al-Quran ini sebagai risalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Rasa bahawasanya ia ditujukan kepada kita yang perlu amalkan, kita yang perlu praktikkan, bukan sekadar cerita-cerita semata-mata, tapi memang kesan tu kepada diri kita sendiri. Ini yang dipanggil sebagai tadabbur Al-Quran dan sebagainya. Dan ada satu kisah juga yang dinisbahkan kepada Imam Ali Zainal Abidin, dinisbahkan kepada beliau, walaupun kisah ni ada dinisbahkan juga kepada yang lain, tentang bagaimana apabila khadamnya tertumpahkan air di kakinya ketika mana dia berada di hadapan tetamunya, kan? Bila kita minum kopi ni teringat juga kadang macam mana cerita tu, hanya tumpah kan, yang tumpah tu dikatakan air wudu, bekas air tu yang tertumpah di atas kaki. Sakit, terlihat kemarahan pada wajah beliau. Tetapi apabila khadam ni memang seorang yang sangat bijaksana rupanya, dia terus bacakan ayat Al-Quran. Dibacakan ayat wal kazimin al-ghaiz.
dan orang-orang yang menahan kemarahan. Terus waktu tu juga disebutkan oleh beliau, aku tak marah dah, aku tak marah kan, aku telah menahan kemarahanku, aku dah tahan kemarahanku. Maknanya terus dengar perkataan tu, walaupun 2 perkataan saja daripada Quran, terus masuk ke dalam hati, terus berhenti daripada marah. Kemudiannya ditambah pula oleh khadamnya sambungan kepada ayat tu, wal afina anin nas, dan mereka yang memaafkan manusia. Hanya tahan marah belum tentu maafkan lagi. Jadi okey, aku dah maafkan kau. Dan kemudiannya sambungan ayat tu disambung lagi oleh khadam tu, wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah mencintai orang-orang yang melakukan kebaikan. Lalu terus beliau memerdekakan hamba tersebut. Jadi ceritanya hamba tu merdeka kerana menumpahkan air. Jadi bukan semata-mata kerana tumpahkan air, tapi kebijaksanaannya membaca ayat Quran kepada tuannya yang merasai Quran itu adalah ditujukan kepada diri. Dan kalau kita cakap pada bos baca ayat Quran tu, mungkin terus kena pecat waktu tu juga. Jadi ataupun orang baca pada kita, mungkin kita tetap marah, kita tetap akan bengis dan sebagainya. Berbeza mereka yang mendapat Al-Quran masuk ke dalam jiwa berbanding dengan hanya semata-mata teori. Terima kasih banyak-banyak, jazakumullah khairah. Dan Habib dan Ustaz Muhammad, bila tadi nuzul Quran ni 17 Ramadan disambut. 17 Ramadan ni 2 peristiwa besar. Satu nuzul Quran, satu lagi peristiwa Badar Kubra. Jadi malam ni kita express, kita gabungkan sekali kedua pengajaran yang besar ni. Habib Ali salah seorang yang memiliki pengkhususan dalam bidang Al-Quran. Jadi kita bertanya beliau tentang Al-Quran. Tapi Ustaz Muhammad ni kita tanya pasal perang. Sebab Ustaz Muhammad seorang yang boleh menembak, yang boleh memanah, yang boleh dengan kuda, dengan apa semua kan. Baju besi pun ada kat rumah katanya. Jadi topi besi semua ada. Jadi cerita perang pula kan. Jadi biar tepat pada orangnya, insya-Allah. Ustaz Muhammad, kita tahu yang peristiwa Badar Al-Kubra ni berlaku pada 17 Ramadan tahun kedua Hijrah. Dan tahun kedua Hijrah juga adalah tahun pertama mereka diwajibkan berpuasa pada bulan Ramadan. Walaupun mengikut riwayat yang jelas mengatakan mereka tidak berpuasa pada hari tersebut, tetapi bulan tersebut adalah bulan yang baru kali pertama berpuasa. Kalau kita tanya pada sahabat-sahabat kita yang first time puasa, yang baru masuk Islam contohnya, ataupun yang lama Islam tapi dah lama tak puasa, tiba-tiba baru start nak puasa, dia akan rasa letih, dia akan rasa penat, dia akan rasa tak bermaya. Tapi pada tahun tersebutlah mereka pergi berperang pula lagi. Dan perang pula bukan sebarang perang, perang Badar, berhadapan dengan ahli Mekah, yang mana banyak di kalangan para sahabat yang dari Mekah ni ada hubungan kekeluargaan dengan mereka yang masih lagi berada di Mekah, ataupun kalau bukan hubungan keluarga pun kawan-kawan, jiran tetangga, orang-orang yang mereka sendiri kenal. Maknanya bukannya jumpa dengan orang asing mana-mana pergi perang. Jadi Masya Allah, jadi perang Badar ni adalah satu ujian yang sangat-sangat hebat. Dan kali pertama pula Nabi SAW dengan para sahabat keluar berperang begitu. Jadi mungkin Ustaz boleh, bukan kita nak cerita tentang perang Badar tu daripada awal sampai habis. Kalau kita cerita tu mungkin besok pagi baru habis kita punya kawah. Jadi mungkin lebihnya dari segi psikologinya, kan, bagaimana sebenarnya psikologi peperangan tersebut dalam bulan Ramadan. Silakan Ustaz. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berbahagia Ustaz Syed Abdul Kadir, berbahagia Habib Ali, dan kepada seluruh sidang penonton yang saya sayangi dan saya doakan yang kebaikan sekalian. Okey, secara ringkasnya, peperangan Badar adalah satu peperangan yang bukan sebenarnya nak pergi berperang pun. Jadi kan waktu para sahabat berhijrah, mereka meninggalkan harta-harta mereka di Mekah, dan Abu Sufyan ambil harta ni nak bawa untuk berdagang, kan? Di mananya mereka mencadangkan kepada Nabi SAW untuk Rasulullah, boleh tak kita nak tahan kafilah perdagangan ni, kita nak ambil bahagian harta kita, kan? Jadi maksudnya para sahabat tu bukan nak pergi untuk berperang pun untuk menahan kafilah perdagangan tu. Tiba-tiba mana Abu Sufyan sebab harta dah banyak, dia upah 1,000 orang macam guard lah seorangnya, dan rupanya akhirnya tercetus satu keadaan yang membuatkan mereka itu berperang. Okey,
daripada apa yang Bapak Ustaz Said sebutkan tadi, macam mana pengurusan emosi. Banyak sebenarnya bila mereka tu tak bukan mentalitinya bersedia untuk berperang pun sebenarnya, dan macam mana Ustaz Said sebut tadi, yang mereka berhadapan dengan saudara mara, orang kenalan, maksudnya orang yang jiran, pernah berdagang, pernah jual beli sama-sama. Jadi memang satu keberatan emosi kat situ. Kan? Kemudian pula orang-orang tu pula sebab orang kafir, hati tidak ada rahmah, memang okey, kita memang nak perang, nak bunuh pula. Jadi maksudnya keadaan yang senjata pun tak cukup, kan? Dan berbagai-bagai perkara lagi. Jadi maknanya pengurusan emosi yang sangat-sangat besar, kan? Yang maknanya ada di situ, yang ditunjukkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya yang penting sekali adalah ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kepada para sahabat mengenai pergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bermunajat pada malam itu, semua kita tahu, sampai nampak maknanya bahagian bawah Nabi ini sebab tingginya angkat tangan tu, maknanya pergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala yang akan membuatkan kita kuat. Okay, kita tidak akan kuat kalau bergantung pada benda yang tak kuat. Sebagai contoh kan hari ini, kalau anda kata saya bergantung ataupun saya duduk dekat satu meja, kan? Apakah benda yang paling merungsingkan saya apabila meja ni ditarik? Maka saya akan jatuh. Okey? Itulah apabila kita bergantung kepada dunia. Maknanya yang paling kita takut apabila dunia kita tu tertanggal daripada kehidupan kita. Ada orang ini bertawakalnya kepada kerja, bertawakal kepada gaji, kan? Bertawakalnya kepada bos, bertawakal kepada dunia. Jadi apa yang paling merungsingkan dia, iaitu apabila dunia tu tertanggal daripada diri dia. Sebab itulah apa yang ditunjukkan Nabi SAW, pengurusan emosi yang sangat bagus adalah bermula dengan pergantungan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau kita bergantung kepada Allah yang Maha Kuat, dengan sendiri akan diberi kekuatan kepada kita. Dengan sendiri akan menyebabkan kita ni lebih tenang lagi, ya. Sebab dengan mengingati Allah, hati akan menjadi tenang. Itu mana Quran tersebut, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Maknanya ingatlah dengan mengingati Allah, hati akan menjadi tenang. Jadi saudara penonton, ibu-ibu, kakak, ayah yang saya sayangi dan saya doakan dan kebaikan sekalian, kan. Okey. Kemudian berlaku peperangan. Okay, berlaku peperangan, ketika itu para sahabat pun tak tahu mereka itu sedang dibantu oleh para malaikat. Maksudnya apa? Sebenarnya kadang-kadang dalam apabila kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, kita pun tak perasan kita ni sedang dipermudahkan dan kita sedang dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam apa pun, kita ayah-ayah, ibu-ibu, abang-abang saya sekalian, kan, kita buat ikhlaskan niat, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kadang-kadang kita tak perasan kita sedang dipermudahkan urusan-urusan kita. Kita sedang dipermudahkan, dibantu dengan keadaan yang kita pun tak perasan. Sebab itu bukan kekuatan kita, bukan kehebatan kita, tapi apabila bantuan Allah Subhanahu wa taala itu ada bersama-sama kita, maknanya dipermudahkan urusan kita. Jadi seluruh permasalahan akan ada jalan keluar. Ini yang Allah sebut dalam Quran, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang takwa kepada Allah diberi jalan keluar bagi segala permasalahan-permasalahannya. Jadi maknanya kalau kita faham benda ni, kita tahu, so maknanya kita tak akan rusing dalam kehidupan, terutama PKP ni, Ustaz, kan, Habib. Ada ramai orang rusing. Ramai saya tengok orang anxiety, orang cakap, macam nak buat akan datang ni, macam mana bekerja susah ni, apa susah. Kita balik pada pengajaran peperangan Badar, macam mana sahabat boleh tenang jiwanya dalam keadaan genting itu apabila mereka mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya. Apabila dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala, hati akan menjadi tenang. Apabila mengingati Allah Subhanahu wa taala, hati kita akan diberi jalan keluar bagi segala permasalahan. Okey, mungkin sebagai kesimpulan dia dalam peperangan Badar, ya. Okey, selain daripada kita sebagai manusia yang sedang menuju untuk pulang kepada Allah Subhanahu wa taala, jadi hati kita perlu solidkan, maknanya kita kena bulatkan betul-betul, bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada itu, sebagai sunnatullah ni sifir alam, sifir alam kita kena penuhi. Maknanya bertawakal semaksimal mungkin, usaha juga kita tingkatkan semaksimal mungkin. Maknanya jangan pernah putus asa, jangan pernah mengeluh tidak pernah merubah apa-apa. Bangun berusaha. Macam mana ketika perang Badar itu,
siapa yang tak bawa pedang ataupun pedang pun tak cukup, paling kurang pegang sesuatu, pelepah tamar kan pegang sesuatu, usaha tu. Jadi maksudnya usaha semaksimal mungkin sebagai sunatullah, tawakal semaksimal mungkin sebagai hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mana bila kita tawakal semaksimal mungkin, kita berusaha yang tidak pernah putus asa, insya-Allah dengan kita melangkah itu direstui Allah Subhanahu Wa Taala, Allah permudahkan segala urusan. Balik kepada pengurusan emosi secara realistik dan sekarang ni pada mungkin pada abang-abang ayah-ayah saya sekalian yang sedang PKP ni kan, kita rusing mungkin ekonomi tak apa-apa okey dan sebagainya, insya-Allah maknanya bergantung Allah Subhanahu Wa Taala, tingkatkan usaha, jangan pernah berputus asa, jangan pernah mengeluh tidak pernah buat apa-apa, merubah apa-apa, mulakan merancang, bergerak, minta pada Allah untuk diberikan panduan yang terbaik untuk kita, ahli keluarga kita, dan juga yang penting sekali maknanya gabungan antara tawakal dan usaha kita itu kita mengharapkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa meredai segala apa yang kita buat, sebab takut usaha kita pula kadang-kadang ada benda yang mungkin terlanggar syarat dan sebagainya, so kita minta Allah pimpin usaha itu usaha yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya perang Badar mengajar kita bagaimana untuk kontrol emosi kita, dan macam mana sebagai manusia, maknanya kita perlu berusaha semaksimal yang mungkin, hati dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tubuh badan semaksimal mungkin berusahalah menurut sunatullah seperti mana yang diajar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, terima kasih kepada Ustaz Muhammad. Ustaz Muhammad juga antara yang selalu bagi training berkaitan dengan pengurusan emosi, pengurusan mental dan sebagainya kan. Jadi waktu nak menembak tu Ustaz, emosi penting juga kan, emosi tu kan, tenang. Betul Ustaz. Teknik pernafasan waktu nak memanah. Pada saya Ustaz, kalau Alalang Ustaz tanya pasal menembak dengan memanah ni konsep dia sama Ustaz. Maksudnya kita perlu fokus. Kemudian sebab saya tengok kenapa Nabi SAW mengajar untuk kita memanah. Sebab memanah antara pengurusan emosi yang bagus. Sebab memanah ni, ataupun kalau model sekarang menembak kan, dia emosi terus nampak terus kan. Contoh macam kita memanah kan, memanah, kena, kena, mana tak kena, alah. Maknanya emosi terus nampak. Sebab tu kenapa Nabi ajar untuk memanah, bukan saja untuk kekuatan, untuk fokus, tapi pengurusan emosi yang bagus. Macam kalau kena ke tak kena, itu yang Allah sebutkan, tidaklah kamu memanah itu, membidik panah itu, tapi Allah lah sebenarnya yang maknanya memandu. Kan? Allah innallaha rama, Allah lah sebenarnya yang memandu mana. Sama je Ustaz. Masya-Allah, betul. Jadi memang kalau para sahabat tu memang memerlukan pengurusan psikologi yang memang sangat hebat. Kalau kita perhatikan, kita pun memang takkan mampu seperti mana mereka. Betul. Dan Ramadan juga sebenarnya mengajar kita untuk mendidik nafsu kita. Diri kita ni Ramadan supaya kita boleh pegang nafsu kita, bukan nafsu kita yang pegang kita. Jadi kalau emosi dan sebagainya tu banyak juga dipandu dan dikuasai oleh nafsu. Jadi Ramadan ni betul-betul mendidik kita supaya kita yang pegang nafsu kita. Jadi waktu boleh dipegang nafsu, ketika itulah kemenangan untuk umat Islam. Sebab banyak peperangan yang berlaku pada bulan Ramadan kan? Banyak peperangan yang dimenangi oleh umat Islam pada bulan Ramadan. Seterusnya kita pergi kepada Habib. Kita sekarang dah 11.22. Okey. Malam ni malam 18 Ramadan. 18, 19, 20. Hanya masuk malam ke-21. Ada lagi 3 malam lagi insya-Allah. Kita akan bertemu dengan Al-Ashrul Awakhir. Satu musim yang sangatlah ditunggu-tunggu oleh orang yang soleh. Dan satu musim yang akan digunakan oleh orang mukmin sebaik-baiknya. Dan 10 akhir Ramadan ini. Tapi persoalannya adalah bagaimana untuk kita jadikan diri kita ni kuat selain daripada minum kopi lah. Bagaimana untuk kita jadikan diri kita ni bukan hanya semata-mata bergantung kepada kopi yang kita kuat, tetapi memang kita benar-benar ada nasyat, ada semangat menggunakan 10 akhir Ramadan itu dengan sebaik-baiknya. Kalau Habib ada sedikit tips untuk kita semua insya-Allah. Mungkin yang boleh memberikan motivasi kepada kita untuk kita boleh bangkit semangat di dalam beribadah adalah
bagaimana kita menilai kepada orang yang lebih baik daripada kita dari segi kedudukannya, kemuliaannya, darjatnya di sisi Allah. Namun dengan demikian keadaan kemuliaan yang ada kepada beliau masih juga beramal dan tidak patah semangat atau malas di akhir-akhir bulan Ramadan. Yang saya maksudkan adalah junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejauh mana kita menempatkan Rasulullah untuk menjadi idola atau menjadi ikutan, menjadi qudwah kepada kita. Biasanya kita di dalam manusia ini sifat semula jadinya ada sifat ingin mengikuti, terlepas daripada yang diikuti baik atau tidak ya. Tapi sifat itu selalunya ada kepada seseorang. Dan Allah menjadikan untuk kita seseorang yang menjadi ikutan kepada kita, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bila mana kita mau melihat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam menyikapi bulan Ramadan sebagai seorang insan yang sempurna, sebagai seorang insan yang top dalam segala aspeknya, namun di bulan Ramadan menjadi insan yang haus akan pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Yakni orang kata mengambil kesempatan, opportunis, mengambil kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala khususnya di bulan Ramadan, dan itu adalah sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita kalau melihat kepada Rasulullah dengan sikapnya yang sedemikian, siapa kita untuk merasa cukup daripada apa yang kita buat tanpa kita ada semangat lebih untuk meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Di dalam hadis Sahih Bukhari, ketika disifatkan tentang sifat suka mengambil peluang pada baginda Rasulullah, katanya kana yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi. Nabi itu bermujahadah di bulan Ramadan lebih daripada mujahadahnya di bulan-bulan selain Ramadan. Lalu ditambah lagi, wa kana yajtahidu fil ashril awakhir, dan beliau bermujahadah di 10 malam terakhir lebih daripada 20 malam yang sebelumnya selama bulan Ramadan. Perawi hadis ketika mengatakan Rasulullah ini bermujahadah di bulan Ramadan. Jadi pengkhabaran tentang Rasulullah ini bukan hanya dalam bentuk berita untuk didengar, namun memiliki message di sini, memiliki arahan. Ini Nabi yang sempurna bermujahadah. Yang kita tak sempurna ini kembali kepada aspek psikologi tadi yang disebutkan sama Ustaz Muhammad Amin Abdullah. Bagaimana kita mencontohi orang yang lebih baik daripada kita. Di dalam hadis ini ketika diceritakan dalam Sahih Bukhari tentang mujahadah Nabi 20 pertama Ramadan lebih baik daripada bulan-bulan lainnya, 10 terakhir lebih baik daripada 20 hari awal Ramadan. Sifat ini perlu ada kepada seseorang, tidak merasa cukup dengan amal yang sudah kita lakukan, sentiasa merasa kurang untuk beramal. Yang kedua, membandingkan orang yang lebih baik dalam amal baiknya untuk kita terpanggil beramal. Jangan kita mencontohi kepada orang yang kurang dalam ibadahnya sehingga kita melihat lebih baik daripada orang itu. Tapi melihatlah kepada yang lebih baik daripada kita supaya kita termotivasi untuk mengambil peluang dengan amal yang baik. Satu peristiwa, saya ingat dalam peperangan Badar juga tadi diceritakan oleh Ustaz Muhammad Amin tentang semangatnya Rasulullah untuk mendapatkan pahala. Walaupun tak ada orang lebih banyak pahalanya daripada Rasulullah, namun beliau masih mahu juga. Dalam perjalanan menuju ke perang Badar itu, satu onta itu terkadang sampai lebih daripada 2-3 orang yang silih berganti untuk menaiki onta tersebut disebabkan keterbatasan transport untuk menuju ke medan perang. Waktu itu Nabi sedang bergilir dengan 2 orang. Yang pertama Sayyidina Ali bin Abi Thalib, yang kedua adalah Miqdad ibn al-Aswad. Mereka bertiga berjalan dengan satu onta silih berganti. Maka yang pertama naik adalah Rasulullah dahulu. Sampai kepada satu tempat, maka Nabi turun mempersilahkan kepada
yang lain, Sayyidina Ali atau Miqdad ibn al-Aswad. Kedua-dua sahabat ini mengambil sikap ithar, mendahulukan Nabi berbandingan kepada diri sendiri. Wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Ya Rasulullah, kita gugurkan hak kita dengan diserahkan kepada engkau. yakni hak Sayyidina Ali diserahkan kepada Nabi, hak Miqdad ibn al-Aswad pun diserahkan kepada Nabi, yakni sepanjang perjalanan Nabi yang menaiki onta dan mereka berjalan kaki. Ini adalah satu sikap yang terpuji daripada sahabat. Namun Nabi memberikan jawaban kepada mereka. Katanya, ma antum bi aqwa minni wala ana bi aghna minkum. Kamu itu tidak lebih kuat daripada saya. Kalau kamu berjalan kaki, saya lebih kuat berjalan kaki. Dan saya ini tidaklah merasa cukup daripada pahala yang kamu dapat. Yani kalau kamu dapat pahala berjalan kaki, saya juga mau dapat pahala jalan kaki. Di sini Nabi juga mengambil peluang meraih pahala di dalam berjihad. Selain daripada menaiki kendaraan, juga berjalan kaki. Jadi sikapilah 10 terakhir ini dengan kita meletakkan di hadapan kita adalah Rasulullah sebagai seorang insan yang sempurna, yang bersih daripada dosa, yang sudah jamin surganya. Bagaimana beliau beramal? Dan sejauh mana kita ini boleh beramal? Nak buat seperti Nabi memang tak mungkin. Tapi ma la yudrak kulluh, la yudrak kulluh. Yang tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Ingat dalam satu nas dikatakan dalam Al-Imam Tabarani dan juga Imam Al-Baihaqi mengatakan, laisa yatahassar ahlul jannah fil jannah illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurillah ta'ala fiha. Tidaklah seorang di syurga itu menyesal masuk syurga tapi masih menyesal. Menyesalnya karena apa? Karena diberi peluang masa di dunia lalu tidak dimanfaatkan untuk beramal. Ini the best moment dalam 1 tahun ini adalah al-ashrul awakhir, 10 terakhir di bulan Ramadan, maka jangan melepaskan peluangnya. Kata Siti Aisyah mengatakan, Rasulullah bila mana masuk 10 terakhir, 3 perkara dilakukan. Yang pertama, ahya lailah, menghidupkan malamnya. Yani malam di sini dinisbatkan kepada malamnya Rasulullah. Yang kedua, wa aiqadha ahlah, membangunkan keluarganya. Yani tidak beribadah sendiri. Yani kalau masuk surga janganlah seorang-seorang. Ajak kita punya anak bini juga masuk surga juga, bangunkan malam. Malam kadang-kadang Nabi ketuk rumah Siti Fatimah, bangunlah malam wahai ahli keluarga Rasulullah. Kemudian wasyadda mizarah, yakni sebagai kiasan simbol sepanjang malam itu akan dihidupkan dengan ibadah oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini perkara yang menjadi tips kepada kita untuk bagaimana kita termotivasi beribadah secara maksimal 10 terakhir bulan Ramadan. Yang kedua, selain daripada kita menghidupkan malam itu dengan ibadah, dan itu adalah hubungan personal kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan orang-orang yang dekat dengan kita, yaitu ahli keluarga kita. Yang kedua banyak dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah beliau menjadi seorang yang sangat pemurah di bulan Ramadan, khususnya pada hari-hari terakhir. Dan Abdullah bin Abbas mengatakan, kana Rasulullah ajwadan nas. Nabi ini seorang yang pemurah. Wa kana ajwada ma yakun fi Ramadan. Tapi bulan Ramadan sangat pemurah sampai digambarkan umpama rihal mursalah. Angin bila mana berhembus semuanya kena. Yani tak ada orang yang dijumpai oleh Nabi melainkan akan mendapatkan bahagian daripada hadiah dan sedekah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini kita mengambil pengajaran bahwasanya baginda menghadapi 10 terakhir Ramadan dengan badannya beribadah, dengan hatinya untuk menghidupkan malamnya, dan juga dengan hartanya untuk bersedekah di bulan Ramadan demi meraih pahala yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang perlu untuk menjadi satu inspirasi bagi kita. Wallahu a'lam. Allah jazakumullah khairan. Bila kita jadikan Nabi SAW sebagai inspirasi, memang khalas, sebenarnya itulah yang terbaik sekali, dan tak ada dah inspirasi yang lebih hebat lagi daripada itu. Dan macam yang disebut oleh Habib tadi, Nabi SAW insan sempurna, confirm syurga, kekasih Allah, confirm tak ada dosa. Pun
beribadah begitu dahsyat sekali pada bulan Ramadan dan akhir Ramadan ini. Bagaimana pula kita yang penuh dosa, diseliputi dengan dosa sentiasa dengan banyaknya kekurangan kita, kelemahan kita, amalan pula memang masih lagi kurang. Tapi masih lagi malas kan, masih lagi relax tahun depan ada lagi. Nah, macam gitu je kita fikir. Sedangkan kita pun tak tahu, mungkin ini Ramadan yang terakhir, kita pun tidak tahu. Ustaz Muhammad, bila kita ceritakan tadi tentang ialah 10 akhir Ramadan ni, mungkin Ustaz juga boleh tambah lagi beberapa tips lagi insya-Allah pada masa-masa yang ada ni. Apa lagi tips untuk kita kekal bertenaga, bahkan menambahkan lagi tenaga kita 10 akhir Ramadan ni biar betul-betul mantap orang kata. Terima kasih berbagi Ustaz Syed, Habib, Ani dan kepada seluruh sedang penonton, ibu, ayah, kakak-kakak yang saya sayangi dan saya doakan yang kebaikan sekalian. Okey, menambah apa yang tips-tips yang berbahagia Habib dan juga Ustaz Syed kita. Macam Ustaz Syed sebut tadi, ada orang cakap lah nanti minggu depan, tahun depan maknanya jumpa lagi Ramadan kan. Okay. Saya nak kongsikan pengalaman peribadi saya. Ayah-ayah, abang-abang lagi kaya pengalaman daripada saya. Okay, 2018 Ustaz, saya terlibat dengan aksiden yang kalau orang cakap mujur hidup lah ya. Saya tengah bawa kereta baik-baik dengan keluarga dan bas terbabas daripada jalan sebelah ni, terbabas masuk kat jalan kita ni, hentam Ustaz. Saya kereta yang pertama kan, dan hentam lagi 2 kereta belakang kan. Saya patah 3, rusuk 2 dan juga belakang 1. Kereta belakang ada yang meninggal, benda tu jadi kurang daripada sesaat je. Lepas tu hari ni kalau saya tengok dekat WhatsApp orang kongsikan gambar orang aksiden, kereta hancur dan sebagainya, saya sangat memahami kerana benda tu sesaat, kurang daripada sesaat dia terjadi tu, kurang daripada sesaat. Kita tak pernah tahu pun benda itu akan terjadi. Kita tak pernah terfikir pun benda itu akan terjadi. Kan? Tapi alhamdulillah dengan izin Allah SWT, mungkin doa daripada kawan-kawan semua, alhamdulillah dapat masih tetap bersama ya. Kalau tidak mungkin orang cakap arwah tu baik, orang kali. Alhamdulillah syukur. Wallahu amr sihat afian insya-Allah. Cumanya saya nak kongsikan di sini betapa benda tu sesaat jadi. Sebab itu kita tak boleh nak cakap tahun depan masih ada lagi apa semua. Kalau dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyatakan bahawa umur umat Muhammad baina sittin wa sab'in kan. Umumnya antara 60 ke 70 tahun. Di maknanya umumnya begitu, kita tak macam umat terdahulu. Umat Nabi Nuh umur 1000 tahun, 1500 tahun, itu umur umat terdahulu. Umur umat Muhammad ni tak panjang. Tak panjang dibanding umur umat terdahulu. Jadi tidak pernah diberi kepada umat terdahulu melainkan umat Muhammad sahaja ada gandaan kan? Dan gandaan pahala lebih-lebih lagi pada bulan Ramadan, lebih-lebih lagi pada 10 akhir Ramadan. Sebab itu sementara kita ada peluang lagi, maka 10 akhir Ramadan ni tingkatkan macam mana yang bahagia Habib sebut, kalau tak boleh nak buat semua, jangan tinggal semua. Buat semaksimal yang kita boleh, buat semaksimal yang kita mampu. Kalau tidak boleh nak buat amalan yang hebat-hebat, bertaubatlah dengan secara hebat-hebat. Kalau tak mampu lah kan, kadang kita tak mampu sembahyang, banyakkan bertaubat lah, paling kurang lah kan. Sebab kadang-kadang kita maknanya tak boleh nak beribadah sembahyang banyak-banyak tapi kita tak buat apa-apa. Paling kurang kalau tak mampu buat, bertaubatlah banyak-banyak kan, maknanya istighfarlah banyak-banyak, itu paling kurang lah. Dan kalau macam lagi bagus, macam mana yang bahagia Habib sebut tadi, orang baik pun akan menyesal dekat akhirat nanti. Menyesal sebab apa? Ketika dia ada umur, ada peluang, dia tak buat lebih sikit. Maknanya lebih sikit amalan. Orang yang derhaka lagi menyesal, orang baik pun menyesal sebab kenapalah tak lebihkan lagi. Maknanya apa? Lebihkan lagi amalan untuk buat amalan tu. Jadi maknanya kalau sebagai penutup mungkin saya nak kongsikan tips kan. Apa yang kita buat ataupun apa yang selalu saya kongsikan adalah dengan kita panggil countdown ya. Countdown tu dengan cara kiraan 5. Macam kita lah Habib Ustaz Syed kalau kat TV kan, okey 5 second 4 3 2 1, maknanya kita ni kalau malas nak bergerak tu kita buat countdown. Okey, dan benda ni sebenarnya memang sangat bagus. Okey, contoh kalau kita duduk kenal, kita kira 5. Okey, nak start nak mula ni. Okey,
Allah selamat Allah, la haula wala quwwata illa billah. Okey, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, nak bangun. Maknanya buat countdown untuk bangun tu. Kalau kita tak buat countdown, kita kata nak bangun lah. Okey, 5 minit lagi lah. 5 minit akan jadi 10 minit. 10 minit akan jadi sejam. Sejam akan jadi 5 jam. Lama-lama langsung tak buat. Okey. So maksudnya buat countdown. Okay, 5 second. Okey, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, bangun. Banyakkan selawat, banyakkan baca la haula wala quwata illa billah. Siapa yang baca la haula wala quwata illa billah diberi kekuatan untuk dia membuat satu amalan. Masya-Allah. Wallahualam. Terima kasih banyak. Terima kasih tips yang berguna tu sebenarnya kan. Okey, on 5. Okay. So kita pun akan lebih bersemangat, insya-Allah. Kita akan lebih kuat mudah-mudahan. Yalah, Ramadan kali ini mungkin yang terakhir untuk kita tak tahu, mudah-mudahan Allah panjang umur kita dalam keadaan sehat afiat. Dalam masa yang sama kita selalu memikirkan bahawasanya kita ni adalah orang yang al-muwaddi', orang yang mengucapkan selamat tinggal. Dan selalu fikir macam tu. Mudah-mudahan ada kata-kata para ulama kata orang yang selalu mengingati mati, dia akan jadi ibadatnya jadi ringan, jadi mudah, jadi cepat, taubatnya jadi cepat, ibadat jadi ringan, taubat jadi cepat, dan cukup, rasa cukup dengan apa yang ada, qanaah. Kan? Tapi kalau kita selalu lupa mati, ibadat akan jadi berat, taubat akan jadi lambat, dan kita sentiasa rasa tak cukup dengan apa nikmat dunia yang kita ada. Kan? Jadi mudah-mudahan ibadat kita jadi ringan pada bulan Ramadan ni bila kita ingat mati, dan juga taubat, disebutkan oleh Ustaz Muhammad tadi, taubat juga kita akan lebih lagi pada akhir Ramadan ini. Dan memang pun antara sebab kita payah nak beribadat mungkin sebab dosa kita juga, kan? Kita susah nak bangun qiyam dan sebagainya mungkin kerana dosa mata banyak, kan. Jadi banyak minta ampun pada Allah. Mudah-mudahan ringan kita untuk beribadat, insya-Allah. Terima kasih banyak kepada Fadil Ustaz Muhammad yang bagi kita tips, dan tips 5 second tu baru pertama kali saya dengar tu. Okay. Jadi mungkin kita boleh amalkan, insya-Allah, mudah-mudahan, kan. Jadi kan ialah betul lah, kadang-kadang kita rasa nak 5 minit akan jadi 10 minit, akan jadi setengah jam, kan. Yang dekat handphone dia panggil snooze. Snooze tu 5 minit. Jadi 5 minit dia boleh jadi 10 minit, dia boleh jadi 20 minit, dia boleh jadi setengah jam, terus tak bangun-bangun. Masya-Allah, betul. Bagi 5 saat saja pada diri. Okey. Masya-Allah, terima kasih banyak kepada Ustaz. Jadi di akhir ni, insya-Allah kita akan mungkin buat lebih kurang kepada kesimpulan pada perbincangan kita pada malam ni. Kita berbaki lagi 3 malam untuk berjumpa dengan Al-Ashrul Awakhir, 10 malam yang terakhir ni. Dan kita pun dah dibagikan semangat tadi oleh Habib Ali dan juga Ustaz Muhammad untuk kita gunakan betul-betul 10 yang akhir ini. Cerita bagaimana Ustaz Muhammad kemalangan tu sebenarnya memang sangat-sangat sepatutnya memberi kesan kepada kita. Anytime, split second, nyawa kita boleh Allah Ta'ala cabut, malaikat maut boleh menjemput kita bila-bila masa. Tak kira kita di mana, waktu apa pun kita buat, sedang bagaimana pun keadaan kita, nyawa kita boleh dicabut. Maka mari sama-sama kita gunakan, manfaatkan peluang ni untuk kita gunakan 10 akhir Ramadan ini dengan baik. Dan sedikit iklan di sini sebelum kita tangguhkan dengan sedikit doa. Sedikit iklan adalah Gahwah with Habib 3.0 akan kembali, insya-Allah. Gahwah with Habib akan kembali insya-Allah pada malam Aidilfitri, insya-Allah. Nah, itu juga salah satu malam yang mulia, malam yang banyak ibadah. Dihidupkan malam tersebut dengan ibadah. Mudah-mudahan tidak mati hati kita apabila kita menghidupkan malam Aidilfitri. Dan tetamu kita, insya-Allah, pada malam tersebut nantikan. Nanti kan, tunggu, insya-Allah. Nanti kita pun tengok dulu. Dah ada sebenarnya tetamu, dah confirm, cuma saya saja yang bagi surprise dulu. Cuma nak bagi kita setkan dulu, insya-Allah, tarikh tersebut. Pada malam hari raya nanti, insya-Allah kita akan bersama-sama lagi. Kita akan mengopi lagi sekali, tapi kita mengopi bukan sekadar mengopi yang kosong, tapi biarlah berilmiah, insya-Allah. Dan kita persilakan, kalau Gahwah 1, kita persilakan Habib Ali untuk berdoa. Kali ni kita minta Ustaz Muhammad pula lah. Betul Habib? Habib setuju betul tak? Sangat setuju. Kita setuju. Jadi sekarang ni kita ambil suara majority. Jadi kita minta Ustaz. Separuh-separuh Ustaz.
Separuh-separuh. Anak bagi separuh, kita minta maaf teruskan insyaAllah. Tak boleh ditawar, tak boleh ditawar. Tak ada tawar-menawar kat sini. Okey, baik. Silakan Ustaz, kita tudahkan dengan doa. InsyaAllah. Okey. Masya-Allah. Minta izin Pak Habib, minta izin. Silakan. Barakallahu fikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau menyaksikan segala kesalahan kami, ya Allah. Kurniakan keampunan-Mu kepada kami, ya Allah. Engkau menyaksikan segala kesedihan hati kami, ya Allah. Berikan kegembiraan-Mu kepada kami, ya Allah. Engkau menyaksikan segala dosa dan kesalahan kami, ya Allah. Bantulah kami memperbaiki diri kami, ya Allah. Engkau menyaksikan kemalasan diri kami, ya Allah. Bantulah kami untuk beribadah dengan ikhlas kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ada di antara kami dan saudara-saudara kami yang Kau uji dengan sakit, ya Allah. Berikan kesembuhan-Mu kepada kami dan kepada mereka, ya Allah. Ada di antara kami dan saudara-saudara kami yang Kau uji dengan susah, ya Allah. Bantulah dan belalah kami dan mereka, ya Allah. Ada di antara kami dan saudara-saudara kami yang Kau uji dengan berbagai ujian, ya Allah. Permudahkanlah urusan kami dan urusan mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, rezekikan kami untuk membuat amalan yang kekal pahalanya sepanjang zaman, ya Allah. Rezekikan kami untuk mendapat husnul khatimah, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Barikillahumma lana fi syahri ramadan. Barikillahumma lana fi syahri ramadan. Barikillahumma lana fi syahri رمضان وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah. Jadi Allah makbulkan doa-doa kita tadi. Amin. Menerima amalan kita pada malam ini. Mudah-mudahan ini salah satu daripada amalan kita pada malam-malam bulan Ramadan, menghidupkan malam Ramadan dengan ibadah, solat kita, Quran kita dan juga ilmu. Majlis ilmu juga kita tidak tinggalkan. Mudah-mudahan semuanya dikira sebagai amal soleh pada malam-malam Ramadan. Termasuklah kita di kalangan mereka yang man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, diampunkan dosa-dosa yang terdahulu. Jadi terima kasih sekali lagi kita ucapkan kepada Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid dan barakallahu fikum. Jazakumullah khair. Muhammad Ibn Abdullah terima kasih atas segala macam input yang kita dapat pada malam ini. Dan saya dapati malam ini sangat ramai sebenarnya yang menonton, berjaga malam tak tidur-tidur lagi ni. Kemudian semuanya dapat bangun sahur dan bangun qiyam besok ya. Jangan lupa untuk qiyam pada esok pagi. Jadi kita tangguhkan perbincangan kita pada malam ini dan kita jangan lupa kita minum kopi itu biarlah jadi satu ibadah, tetapi seperti mana manisnya kopi itu biarlah manis lagi ibadah kita. Pahit kopi biarlah menjadi semata-mata kenangan semata-mata, tetapi biarlah manis ibadah itu yang kekal selama-lamanya insya-Allah. Jadi cukup setakat itu untuk malam ni. Kita tangguhkan dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma bihamdik. Subhanallah bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.